Jadi majikan yang mana yang tak buat pemeriksaan, dia tengok, dia akan bagi cuti. Dan apabila kita tengok pada klinik-klinik cop-cop ni, memang klinik ni semua wujud dan nama doktor tu pun wujud. Jadi sudah tentu kalau mereka telefon di pihak klinik ataupun di hospital kerajaan bertanyakan doktor, nama doktor kemudian, ada tak doktor so and so bekerja di sini? Sudah tentu jawapannya ada. Jadi takkanlah majikan kadang nak cek sampai tengok cek buku resit nombor berapa semua sekali. Ha, kadang-kadang dia cek nama doktor tu ada, dia pun kata okey dah sah kan. Tapi bagi pegawai kesihatan ni, iaitu penolong pegawai tadbir yang mana seorang perempuan Melayu ni, dia telah buat pemeriksaan di Hospital Ampang. Dan kerana dua staf dia bagi sijil cuti sakit palsu ni kepada dia, dia syaki palsu, jadi dia buat pemeriksaan dengan Hospital Ampang. Dan daripada situ dia dapati bahawa sijil itu tidak wujud dan siri nombor itu tidak wujud. Jadi oleh kerana itu dia buat report polis kepada pihak polis, dan di situlah dapat meleraikan apa nama kegiatan sindiket ini, yang mana kita dapati bahawa bergerak pantas, orang kata bergerak cerdas di kawasan Lembah Klang ni, di sinilah. Jadi oleh kerana itu kita telah berjaya mematahkan ataupun melumpuhkan satu sindiket yang menjual sijil cuti sakit yang palsu ni kepada pekerja-pekerja yang berkendakkan, iaitu yang tidak mau pergi bekerja lah. Mereka ni yang mana yang mungkin dia ada nak ambil cuti tak boleh, so dia buat macam ni supaya dia dapat bila dapat off. Dan ini ada satu perkara yang bagi saya melakukan cheating ataupun penipuan, dan kita siasat di bawah Seksyen 420.